Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh aa, Saya perkenalkan diri Nama saya Muhammad Saifuddin B. Muhammad Yusuf aa, Nombor metrik 297192 Dan aa, partner saya aa, Encik Zohaimi Bin Zakaria Nombor metrik 297199 So hari ini kita akan beritahukan Satu tajuk tugasan aa, Tajuk tugasan aa, Peranan yang dipertuagun dalam pelantikan Perdana Menteri kajian terhadap perkara 43 iaitu Perlembagaan Persekutuan Malaysia. Okey, kita pergi pada pengenalan. Aa, proses pelantikan aa, adalah melibatkan kuasa Dewan Rakyat dan peranan penting yang dipertua agun sebagai ketua negara. Perkara 43 dan perkara 2 Perlembagaan Agung aa, adalah melantik Perdana Menteri berdasarkan aa, majoriti Dewan Rakyat. Pelantikan bukan proses mekanikal malah ia melibatkan politik negara, uh, kehendak rakyat dan istana. Jadi apa itu peranan agung? Agung memiliki kuasa signifikan dalam pelantikan Perdana Menteri, terutama dalam situasi ketidak ketidakpastian politik Agung yang uh, bertindak balas akan nasihat Perdana Menteri tetapi uh, agung boleh memutuskan pelantikan dalam ketegangan atau kekosongan jawatan yang ada Dalam kepentingan institusi raja, raja uh, masyarakat kini lebih memahami peranan agung dalam kesetabilan negara terutama semasa krisis politik Gabungan monarki dan demokrasi Pelantikan Perdana Menteri adalah gabungan tradisi monarki dan sistem perwakilan rakyat Okey, kita sambung uh, kepada teori atau kuasa uh, yang berkaitan Kuasa segetih agung memegang kuasa simbolik Kuasa segetih dilaksanakan oleh Perdana Menteri dan Kabinet Raja Perlembagaan iaitu Agung adalah sebagai simbol kepada perpaduan Kuasa sebenar terletak pada kerajaan yang dipilih Pembentukan kerajaan bermula daripada Agung melantik Perdana Menteri Berdasarkan majoriti Dewan Rakyat Raja Perlembagaan Agung adalah menjaga kestabilan Kuasa politik terletak pada Perdana Menteri dan Kabinet Peranan agung adalah uh, melantik Perdana Menteri dan menyelia kabinet Ia memastikan kestabilan mengikut uh, demokrasi Dalam ketidakpastian politik, agung menggunakan poli bicara untuk melantik Perdana Menteri Kita lihat pula pada struktur dimensi, elemen dan lain-lain perkara yang berkaitan Uh, pertama struktur Perlembagaan Malaysia di mana Perlembagaan Malaysia adalah berasaskan sistem persekutuan yang memisahkan kuasa kepada eksekutif, legislatif dan kehakiman. Agun adalah berperanan sebagai simbol perpaduan negara sementara kuasa eksekutif uh, dilaksanakan oleh Perdana Menteri dan Kabinet. Demensi kuasa eksekutif eh, iaitu kuasa eksekutif dimiliki oleh Perdana Menteri dan Kabinet Agung adalah berperanan uh, seremonia Agung melantik Perdana Menteri berdasarkan uh, sokongan Dewan Rakyat dan memainkan peranan yang penting dalam kestabilan politik Elemen dalam perkara 43 ke uh, pelantikan Perdana Menteri berdasarkan sokongan majoriti Dewan Rakyat Agun um, akan melantik jemaah menteri berdasarkan nasihat daripada perdana menteri dan memastikan kerajaan sah dan dapat berfungsi. Sistem pembentukan kerajaan pembentukan kerajaan bermula dengan uh, pilihan raya umum uh, SP arah uh, Agun uh, memastikan kestabilan politik dengan memilih perdana menteri jika tiada majoriti yang jelas. Agun um, melantik menteri-menteri lain atas nasihat dan menteri untuk merancang dan melaksanakan dasar kerajaan. Okey, pelaksanaan di Malaysia iaitu peranan yang dipertuan akun dalam pelantikan Perdana Menteri. Kita boleh lihat pelantikan berdasarkan perkara 43 Agung melatih Perdana Menteri berdasarkan sokongan majoriti Dewan Rakyat. Dalam ketidakpastian politik, agung menggunakan kuasa berbicara untuk memilih Perdana Menteri yang mampu memetuk kerajaan aa, yang stabil. Perbezaan dengan negara lain, aa, kita boleh tengok di UK iaitu Perdana Menteri aa, mereka dilantik adalah berdasarkan parti yang memenangi pilihan raya umum di Malaysia pula Agong lebih aktif uh, dalam menilai sokongan dewan rakyat untuk memastikan kestabilan politik. Kita lihat peranan Agong dalam krisis politik dalam menjaga kestabilan setiap uh, selepas PRU tahun 2020 hari itu. Agong uh, memastikan kerajaan yang terbentuk mempunyai sokongan kuat dan dapat berfungsi dengan efektif agun adalah petindak sebagai penjaga kestabilan negara iaitu melalui keputusan yang bijaksana sebagai kesimpulannya peranan agun dalam pelantikan Perdana Menteri lebih signifikan di Malaysia bagi memastikan keharmonian dan kelangsungan politik dalam negara Okey, seterusnya kita pergi kepada isu-isu yang berkaitan dalam pelantikan Perdana Menteri yang pertama adalah kekidakstabilan politik di mana ia terjadi apabila tiada parti mendapat majoriti jelas selepas pilihan raya uh, Maksudnya uh, selepas pilihan raya umum uh, diumumkan uh, keputusannya parti-parti uh, yang bertanding uh, tidak mendapat sokongan uh, majoriti yang jelas Maksudnya tak tahu mana parti yang, uh, yang menang masa itu jadi agung akan menggunakan kuasa budi bicaranya untuk melantik dan menteri yang dapat memperoleh sokongan majoriti seterusnya ketegangan antara eksekutif dan legislatif ketegangan berlaku jika perdana menteri tidak mendapat sokongan majoriti yang cukup di dewan rakyat kesukaran meluluskan undang-undang dan dasar penting Isu yang kedua adalah kepimpinan kepimpinan dalam kerajaan masalah sokongan majoriti sokongan majoriti boleh goyah terutama apabila terdapat perpecahan dalam gabungan kerajaan tersebut ketidakstabilan ini menyebabkan kesulitan dalam pelaksanaan dasar yang akan dilakukan eh uh, kes perdana menteri tanpa sokongan kukuh contoh krisis uh, politik pada tahun 2020 di mana perdana menteri tidak mendapat sokongan jelas di dewan rakyat uh, lalu ia menghasilkan ketegangan dalam pentadbiran dan keputusan yang tertangguh impak terhadap kepimpinan negara uh, kepimpinan menjadi lemah apabila perdana menteri tidak mendapat sokongan majoriti ia dapat mengurangkan keyakinan rakyat dan menurunkan legis, legitimasi kerajaan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Zuhaimi bin Zakaria, nombor metrik 297199 akan menerangkan mengenai kekuatan dan kelemahan sistem eksekutif di Malaysia. Kekuatan iaitu kestabilan politik Pelatihan perdana menteri berdasarkan sokongan majoriti uh, dewan rakyat uh, bagi memastikan kestabilan dalam kerajaan. Yang kedua, proses demokrasi iaitu uh, kejelasan uh, pelatihan perdana menteri bagi menghindari manipulasi dan memastikan ketelusan dalam pentadbiran. Yang ketiga, uh, semak dan seimbang iaitu peranan yang dipertua agung Agong lagi memastikan pengimbangan uh, kuasa untuk mengelakkan salah guna kuasa dalam eksekutif dan uh, relegasi uh, dari segi kelemahan iaitu ketidaksepatian dalam politik Dia, uh, dalam kerajaan tiada majoriti jelas menyebabkan penangguhan, perlatikan dan ketidakstabilan kestabilan dalam kerajaan yang kedua penangguhan pembentukan kerajaan itu ketidaksekat ketidaksekatan dalam gabungan menyebabkan kekosongan kepimpinan dan memperlahankan proses pembentukan kerajaan yang kedua ketidakpuasan dan ketegangan iaitu perhatikan tanpa sokongan majoriti menimbulkan ketegangan dalam kabinet dan mengganggu pelaksanaan dasar Analisis kelemahan kekuatan dan ke sistem eksekutif di Malaysia Dari segi kekuatan, yang pertama kestabilan dalam kerajaan Pelatikan Perdana Menteri berdasarkan sokongan majoriti Dewan Rakyat Bagi memastikan kerajaan yang stabil dan berkesan Yang kedua, penyimbangan kuasa politik Memastikan kuasa eksekutif mendapat ketelusan dalam proses pelantikan jelas uh, mengurangkan uh, manipulasi politik serta memberi mandat yang sah kepada kepimpinan. Dari segi kelemahan, ketidakpastian politik tiada majoriti jelas menyebabkan penangguhan politik dan ketegangan dalam pembentukan kerajaan. Perpecahan gabungan uh, ke ke ketidaksetujuan dalam gabungan mengurangkan kekecapan kerajaan dan mencetuskan ketegangan dalam kabinet. Kerajaan yang, yang minoriti ketidakpuasan dalam pelatihan menyebabkan ketegangan dalam kabinet dan menghalang pelaksana, pelbagai pelaksanaan dasar yang berkesan. Uh, antara perbandingan uh, dengan negara-negara lain seperti United Kingdom dan Australia, kerajaan minoriti membawa ketegangan dan ketidakpastian dalam perlaksanaan per dasar. <coughs> uh, dengan masalah yang dihadapi dalam Malaysia pada tahun 2020. Dah, dah. Uh, kajian kes sejarah politik di Malaysia serta krisis politik pada tahun 2020. yang krisis politik pada tahun 2020 iaitu Tun Dr. Mahathir bin Mohamad menggoda diri telah mencetuskan ketidakstabilan dalam politik. Yang kedua, tiada gabungan dengan majoriti jelas di dewan rakyat kuasa yang dipertua agung telah mencapu um, tangan dan untuk melantik perdana menteri yang baru. Uh, sebagai contoh pelantikan uh, Tan Sri Muhyiddin Yassin walaupun kuasa tanpa sokongan majoriti yang jelas, uh, Tan Sri Muhyiddin dilantik telah mencetuskan ketegangan dalam pakatan harapan. Uh, yang kedua menyebabkan polis, uh, krisis politik berpanjangan nombor persoalan terhadap legilati dalam kerajaan isu dan reformasi kes ini menyorot kelemahan sistem pelatihan perdana menteri yang mendorong kepincangan tentang reformasi untuk mencegah kestabilan dalam masa hadapan cadangan penambahbaikan yang pertama adalah mengukuhkan proses pelantikan Perdana Menteri dan Kabinet iaitu sokongan majoriti memperkenalkan sistem penggunian, penggunian dua pusingan untuk memastikan Perdana Menteri mendapat sokongan majoriti yang jelas. Transparasi dalam gabungan. Parti politik perlu mencapai kesepakatan seawal mengenai kepimpinan dan dasar bersama untuk mengelakkan kestabilan. Kriteria pemilihan Perdana Menteri itu menetapkan kriteria yang lebih ketat serta mengutamakan kemahiran dan kepakaran. Bukan hanya kepentingan politik sahaja. Peranan yang dipertua agung memberi ruang kepada yang dipertua agung untuk berunding secara terbuka dengan kepimpinan politik yang lain bagi mengurangkan ketidaksepatian dalam pelatihan. Yang kedua adalah menambah baikkan dalam proses eksekutif mengukuhkan struktur kabinet itu menekankan kecekapan dan pengalaman dalam pemilihan menteri penggunaan teknologi memperkenalkan e-government untuk mencepatkan proses birokrasi dan perancangan dasar Uh, penyertaan rakyat itu melibatkan masyarakat awal dalam penggunaan dasar dan meningkatkan ketelusan Menstabiliti dan pemantauan iaitu memperkuatkan mekanisme pemantauan prestasi untuk memastikan dasar uh, melaksanakan dengan cekap kesimpulan. Proses pelantikan Perdana Menteri uh, dan pembentukan Kabinet di Malaysia adalah penting untuk kestabilan dalam politik. Walaupun sistem berasaskan sokongan majoriti dan rakyat, cabaran seperti ketidakkepastian sokongan dan pepercahan uh, perpecahan politik boleh menyejaskan kestabilan krisis politik pada tahun 2020 menekankan keperluan reformasi untuk memastikan sokongan yang jelas perjanjian gabungan yang kukuh serta penambahbaikan dalam struktur kabinet dan penggunaan teknologi untuk meningkatkan kebersekanan dalam pertabiran. Boleh. Hmm,